3 tips macam mana nak buat real drum cover. Yang pertama, korang mesti hafal lagu tu. Hafal daripada A to Z. Jangan nanti tak hafal, kan berterabur ke sana ke sini kau pukulnya. Tips yang kedua, korang kena kenal pasti instrumen yang diketuk. Cara-cara nak kenal pasti, korang boleh tengok je lah drum cover daripada drama-drama lain. Korang kena kenal pasti ni ketuk yang mana. Kenal pasti instrumen tu. Instrumen floor ke, instrumen tom 1 ke, tom 2 ke, tom 3 ke, ride ke, snare ke, kick ke, kan. Yang ketiga, dan ini paling penting sekali dalam antara 3 tips adalah latihan. Korang kena buat latihan yang banyak. Korang dah hafal lagu, korang dah tahu instrumen yang mana, korang kena latihan. Kalau korang tak berlatih, confirm memang ke laut dah perginya. Salah tempo, terpukul sana, terpukul sini, tak silap-silap, tertekan je butang exit, dah macam tu je. Habis rakaman kau, kan?